Khairul Anwar cuba mengatasi Syaful Esah, berjaya. Masih lagi Khairul, hantar ke tengah. Oh! Cantik peluang yang diperoleh oleh Muhammad Afiq. Bersorangan betul-betul di atas titik tendangan penalti, tetapi rembatan beliau tersasar. Dapat di kepada Safirul, mencari Khairul Amri. Menanduk ke belakang kepada Syahdan Sulaiman dan terkena pemain Kuala Lumpur dan jatuh kepada penjaga gol mereka. Satu perjubaan oleh Syahdan Sulaiman berjaya diselamatkan oleh Kuala Lumpur. Syahdan Sulaiman akan mengambil tenangan. Membuat percubaan terus. Terlepas tangkapan penjaga gol Muhammad Zaid walaupun betul-betul di depan beliau. Cross ke depan. Dijolok sedikit oleh Khairul Nizam, tetapi Syahdan Sulaiman sebenarnya. Irwan Shah menanduk Khairul Amri. Terkena tangan kata pengadil. Nyaris-nyaris gol. Agu Kasmir terlepas tendangan sudut yang nyaris-nyaris membolosi pintu gol Kuala Lumpur. Dan Agu Kasmir, percubaan susulan juga dapat disekat. Lagi laporan perlawanan Liga Super kami.